Seorang pemilik restoran nasi kandar warga negara Bangladesh didenda RM30,000 oleh Mahkamah Sesyen Ipoh selepas mengaku bersalah memberi rasuah RM10,000 kepada seorang pegawai imigresen bulan lalu. TikTok Malaysia di bawah syarikat induk ByteDance Limited mengusahakan berlaku pemberhentian kaki tangan penyelaras kandungan, namun bilangan petugas terlibat belum didedahkan. TikTok menjelaskan langkah ini sebahagian daripada usaha memperkukuhkan model operasi penyelarasan kandungan global. Rafael Nadal, salah seorang pemain tenis terhebat sepanjang zaman, umum akan bersara daripada tenis profesional penghujung musim selepas pusingan akhir Piala Davis bulan depan. Sepanjang kerjanya, Nadal telah memenangi 22 gelaran Grand Slam. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astro1.com.